sejahtera dan salam satu Malaysia guys. Welcome back to my Fatimah's Cooking Channel, Mama Cookings guys. So, minggu ini kita nak buat apa guys? So, minggu ini Mak Fatimah nak berkongsikan resipi kaya yang diminta oleh Ufaiz Legend, penonton kita ya. So, sebelum korang nak tengok resipi nak membuat kaya, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya guys. Okay? So, jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Let's ciao guys. Okay guys, yang ni adalah bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat kaya, ya. Kaya ni original dia. 400 ml santan kelapa pekat, 50 g gula pasir, 4 biji telur, 300 g gula jaggery ataupun palm sugar ya, 50 g kacang gajus. Okay, untuk aroma kita kena perlukan cardamom iaitu buah pelaga, 1 sudu meja minyak sapi. Okay, kita gunakan minyak sapi untuk kaya kita bertahan lama ya. Dan akhirnya sekali adalah garam secukupnya. Okay guys, mula-mula kita ambil je blender. Lepas tu kita masukkan 4 biji telur. Lepas tu masukkan gula pasir. And then kita masukkan santan kelapa pekat dia. Simpan sedikit untuk blenderkan kacang gajus nanti. Okay. And then kita masukkan sedikit garam ya, secukupnya garam. And then kita masukkan serbuk buah pelaga. Kita kena blend dulu ya, ambil je serbuk. Lepas tu masukkan ke dalam blender. Sekarang kita sudah blend. Okay, kita taruh je di dalam satu periuk macam ni. Okay, step kedua kita nak blendkan kacang gajus kita ya. So masukkan je kacang gajus ke dalam satu mixi jar ataupun blender. And then kita blend. Lepas dah blend sedikit, kita taruhkan je santan kelapa pekat. Lepas tu blend lagi sekali. Okay? Okay guys, sekarang dah tiba nak masak kaya ya. So untuk itu kita ambil je periuk yang sesuai untuk membuat kaya. And then kita masukkan je minyak sapi ya. Okay, selepas dah masukkan minyak sapi, kita masukkan je gula jaggery ya, ataupun palm sugar. Okay? And then kita masukkan sedikit air. Air yang secukupnya ya, untuk kita nak apa, cairkan jaggery kita. Okay. And then kita kacar-kacar dengan menggunakan sendok kayu. Ah, tengok guys. Selepas beberapa minit dia akan berbuih-buih macam tu. So kita kacar-kacar je sampai kita punya jaggery semua cair di dalam tu. And then kita boleh masukkan kita punya yang santan kelapa kita blend dengan telur semua tu. Okay. And then lepas dah masukkan kita kacau-kacau ya je guys. Ha, dia cara ni macam kita buat dodol guys. Kita kacau-kacau je. Okay. And then selepas 5 minit kita masukkan je kita punya kacang gajus yang kita blender dengan santan ya. Santan kelapa pekat. And then kita sambung kacau. Kacau-kacau guys. Okay, selepas beberapa minit kita kacau-kacau lagi. Ha, belum pekat ni lagi. Ha. So, kita kacau-kacau lagi. Okay, selepas 5 minit lagi. Okay, kita kacau-kacau lagi ya. Kita kacau-kacau sampai kita punya kaya jadi pekat-pekat macam kita beli dekat kedai tu. Okay. Ha, tengok guys. Selepas 15 minit kita kacau-kacau, kaya kita dah siap guys. So, tunggu je lagi 5 minit. Lepas tu kita boleh tutupkan api ya. Alhamdulillah, akhirnya kita punya kaya pun dah siap. Tunggu apa lagi guys, taruh je dalam roti. Lepas tu makan guys. Lepas tu kaya ini kita buat dekat rumah, ori-ori punya. Lepas tu korang simpan je dalam botol cermin macam ni. Lepas tu simpan dalam peti sujuk. Okay. Okay guys, kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya. Jumpa lagi minggu depan. Bye guys. Assalamualaikum.